Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, berjumpa kita lagi dalam channel aku ni. So, kali ni adalah projek mengecat. Bukan mengecat lah, mengecat rim. So, aku jangka video ni ambil masa 2 hari. Tapi bukannya 2 hari lah korang nak kena tengok. Aku akan combine 2 hari tu. Okay, so ni adalah bahan-bahan untuk apa ni bahan-bahan untuk membuang cat asal daripada motor. So aku guna samurai paint remover, pengkikis, kertas pasir saiz 120 dan juga 360. Lepas tu buruh besi Dremel. Inilah kerja pemalas ni.
Ni aku nak spray sekejap lagi. Okay, harap dia tak dia tak ada minyak ke apa ke. Kalau tak cat, tak melekat cantik. Dan aku harap apa yang kesah-kesah hitam ni akan tertutup lah, sebab susah nak tanggal ni. Aku dah gosok dengan kertas pasir 120 dan juga 360, tapi tak semua tempat lah aku boleh gosok. So aku bagi permukaan tu licin je. So tengoklah hasil dia lepas ni macam mana. So adalah few defect lah, beberapa defect. Contoh macam kat sini kan, dia ada mungkin ada minyak kot tadi. So dia kembang balik, dia tak melekat cantik. So aku dah gosok, bagi licin balik. Dan juga celah ni lah sikit.
cat kering dan guna kipas. Hari pun baru lepas hujan. Okay. So ni tripod aku, kalau kau nak tahu. Okay, so cat masih basah lah. Okay, ada defect. Lepas tu yang lain nampak ok lah. So tu je lah untuk hari ni. Aku rasa cuma nak kena bersihkan lah rumah bearing